Pegang kain. Bukan saja di kemeh kan tu. Dibawa ke belakang basuh. Eh, Pak Om Jai. Bagi explain. Bukan dia basuh. Explain. Beliau adalah seorang pelanggan di kedai ini. Tetapi dengan hati yang mulia, beliau cuba mengemaskan. Dan macam gaya Cik Din, Cik Din kan ada. Mengkalik. Dia tunjuk balik. Tunjuk balik. Masuk dalam Facebook dulu. Tak payahlah adik. Kenapa yang macam ni? Wih, dia ni sebab boleh lah dia ni. Sebab kemas lah. Budak tu kerja tak senang dia. Hantu ni tak tahu lah cakap. This not from not from this planet lah. Takkan gambar buat ni? Dia pun nak juga. Saya juga. Saya dia pun nak masa. Dapat duit juga. Eh, boleh lah esok-esok. Kami pelanggan yang baik. Pergi anjak mayang punya.